Hai, kita dah ambil kunci. Now kita nak pergi check in. Kereta kena ini. Lepas tu nanti kena naik motor. Motor roda tiga. Kita akan duduk sini. Dua malam. Kalau tak PKP lah. Kalau PKP satu malam je lah. So sad. Eh, tak sampai lagi. Okay, the view. Okay, nantikan story saya. Hai, kat sini tak ada lain. Sebab dia memang dale. So, tak ada lain. So, tak boleh nak upload. Kalau nak upload, kena pergi dekat reception. Receptionist. Okay. You. Sangat-sangat. Kalau tak PKP, kita akan duduk 2 malam. Kalau PKP, terpaksa dah balik. Dah, okay, bye. Kita baru nak check in. Wah, nak pergi mana tu, kan? Anak lah. Nantilah petang ni. Fresh. Kita duduk dalam hutan. Mari sini cari janda. Oh, bergak. Kita dah sampai rumah kita. Welcome to Kelapa Beruk. Okay. Sini. What nice? Nice ke? Jambat dia. Oh. Buat apa tu? Oh, I love my kuku. Jarvis. Oh, tunggu dia balik nak Jarvis. Jarvis. Cross the mask. Tidak. Jarvis, I want to make up. Please open the mask. Banyaklah rumah dia. Dia ada pelbagai jenis rumah. Dan satu jenis tu, sanamo tu satu je. Begitu. Sekali aku bateri. Kita nak pergi karok. Cepat darah, cepat.
Assalamualaikum. Jiran sebelah. Jiran sebelah. Hai, good morning. Kita bangun awal lagi. Tapi hari ni hujan. Hujan beres-beres. Cepat. Macam nak berhenti dah. Okay. Ha. Mana ada dah? Oh, bunyi je lah. Amin. Amin. Akak Amin. Amin. Hai, tidur kau. Tak hujan dah nak naik basikal. Salah nak. Kita nak naik basikal mana? Tak boleh. Tak. Dia makcik untuk ketenangan lah. Sudah jalan. Oh, dia ada banyak artis. Datuk, Datuk, say hi. Video tak boleh lah. Kita naik motor L. L. Dia punya riak tak ada. Ya, tak boleh gitu lah. Kita tengok rusa. Apa tu? Rusa. Busuk ni jatuh ke sini. Tak ada horse. Hari ni tak boleh naik horse sebab hujan. Nanti horse demam. Tu. Tu rusa. Lepas tu apa tu eh? Dak ke tu? Ha? Dak ke? Dak. Dak. Naik motor. Mana? Tu. Hello. L. PS. Tena. PS Academy. Ada corak. Nak ambil gambar. Kita tissue. Let's go. Smile lah. Apa gitu tu? Sedar gitu tu. Mana El? Lagi. Tinggi lagi. Best friend Uncle Zul ni. Messi boy. Are you happy? Bahas berak dulu lah. Sedap je panggil Zul. Uncle Zul lah. Kita dah nak check out. Tenang je. Ada. Eh, kita nak naik basikal pulak mana ni? Tak hujan dah. Haras Mikael. Haras Mikael. Oh, Haras Mikael. Amin. Salah tak?
Buat baik no. Ah, dekat. Oi, kau menyo ni. Ah. Ah.